welcome guys to It's Hazrin Najmi channel. Saya Hazrin. Saya Safa. Okay, kita akan buat prank video kat member saya, nama Radina. Dia buat ada video prank juga. Okay, tapi tak apa. Yang belum prank saya dah prank dulu. Okay, sama-sama kita tengok kan. Peace. Bisa dengan pakai musik. Ayah. Kenapa? Mama tak tahu ke? Kau dengar voice ya? Ha? Kau tekan dengar voice je. Kalau kau dengar tak boleh, aku tak di padam lah. Tengok dalam tu. Tengok. Apa nak tengok? Kita tengok beli. Sudah video. Ya, aku tanya kau biasa je tak? Ya. Ya, sampai jam ni je. Ya, kat sikit eh. Hei, ya, cuba. Sini jadi. Sini. Kata motor beratas. Ya, salah Oh, tu. ni aku mesti lapang dulu. Kau nak apa pula cari? Lina. Aku nak tahu apa sebenarnya nak keluar. Ya, aku ada kelas pun. Jadi yang kita dah Ini apa tu? Betul, lebah-lebah lah sini. Betul, lebah-lebah aku nak Kenapa aku ketaruh kat sini? Ada lebah. Dia tak ada cuba sebab macam mana kita macam tu. Macam tu lagi kan? Ibas tu pun ada cakap pedih tu. Tapi dia macam tadi. Apa nak? Kaki tu. Weh, mesej aku ni punya isi adalah Cepat dah juga. Masa malam. Tambah 3. Okey, 2. Tadi dah. Berapa? Okey, 3. Ya. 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 1. Ya. Sini. Ya. Aduh, tak apa-apa. Aduh, mama macam aku buat Sorry. Okay, wah. Okay guys, terima kasih kerana Hazrin Najmi channel. Video pertama saya. Okay, subscribe lah. Sampai tengok like sekali. Okay, sampai sini sajalah video saya. Okay, terima kasih kerana menonton.
Peace. Bye semua. Bodoh.